Bermula sebuah kisah di hutan belantara, hidup sekumpulan hidupan liar dalam rukun dan makmur tanpa adanya persengketaan atau perebutan kuasa di antara mereka. Pada suatu pagi, terdengar beberapa bunyi das tembakan dilepaskan ke udara. Bunyi tembakan itu telah mengejutkan warga rimba dari lena mereka. Riuh pikuk dibuatnya hutan belantara disebabkan kedatangan tetamu yang tak diundang di habitat mereka. Aku ingat gajah ke harimau, tikus yang makan jarak kita. Sabarlah, nanti adalah abang lagi bersama nanti kita. Pandailah kau, dari semalam lagi kita tunggu. Kau ni tak menyabar langsung lah, bawa bersabar boleh tak? Bawa bersabar? Kau juga yang ajak aku memburu di hutan ni. Bagi tahu segala mak bapak binatang ada di hutan. Dah nak masuk 13 jam tau kita dalam ni. Satu binatang pun tak nampak. Apa kata kalau kita masuk lagi dalam dan kita tengok hasil jeratan kita yang lain. Aku rasa kita akan dapat haban yang lagi besar dan menguntungkan kita. Kalau macam tu, jom kita pergi jerat yang kita pasang dekat sungai tu. Jom. Sang Arnab yang mendengar perbualan si pemburu tersebut segera mencari Raja Rimba iaitu Sang Belang bagi menghabarkan berita yang kurang enak itu. Sang Belang, aku ada satu perkabaran yang kurang enak untuk beritahu kau. Apakah perkabaran kurang enak itu? Adakah ia berkaitan dengan bunyi tembakan seketika tadi? Ya, benar sekali Sang Belang. Ada 2 orang pemburu yang telah masuk ke dalam hutan ni dan telah pasang beberapa jerat dalam hutan ni. Lalu sekarang, di mana si pemburu itu? Aku dengar si pemburu tu masuk ke dalam hutan ni dan tengok jerat mereka dekat sungai Puruk tu. Kalau begitu, segera engkau panggil Sang Kancil dan warga rimba lain ke sini. Baiklah Sang Belang. Beberapa ketika kemudian, Sang Arnab tiba bersama Sang Kancil beserta warga rimba yang lain. Apakah tujuan kamu, Sang Belang, untuk mengarahkan kami semua berkumpul di sini? Aku ada perkabaran yang ingin disampaikan kepada kamu semua. Aku mendapat berita bahawa ada 2 orang pemburu telah memasang jerat mereka di habitat kita. Jadi aku mahu memberi peringatan kepada kamu semua agar tidak terpedaya dan berhati-hati dengan jerat yang dipasang mereka. Baik, Sang Belang. Aku sedar bekalan makanan kita semakin berkurangan disebabkan musim kemarau ini. Oleh sebab itulah aku memberi peringatan kepada kamu semua agar kamu semua tidak bertindak dengan mencuba mengambil makanan yang diumpan si pemburu kepada kita. Aku harap kamu semua patuh kepada pesanan dan peringatan Sang Belang. Aku juga berharap bahawa kamu semua tidak kelabu mata dengan umpan makanan yang dipasang oleh si pemburu itu. Kamu semua faham? Faham. Rupanya, ketika itu ada di antara warga rimba yang tidak bersetuju. Malah, memikirkan jerat yang dipasang pemburu itu adalah satu peluang untuk mendapatkan makanan. Sang monyet mengadakan perjumpaan dengan sang gajah dan sang beruang. Ada apa yang ingin kau perkatakan kepada aku dan sang gajah? Sehingga perlu rahsiakan kepada warga rimba yang lain. Aku mahu mengajak kau berdua pergi mengutip makanan yang diumpan si pemburu. Engkau tatuk kepala ke monyet? Sampaikan idea yang kau utarakan ini seperti orang kehilangan akal fikiran. Otak aku masih berfungsi dengan baik. Itu sebabnya aku mengutarakan idea aku kepada engkau berdua. Kamu berdua sedar kan? Bekalan makanan kita di musim kemarau ini semakin berkurang. Mestilah aku sedar. Tapi, bukankah Sang Belang dan Sang Kancil sudah memastikan bahawa tidak akan ada seekor pun warga rimba yang akan mati kelaparan? Ya, aku tahu. Tapi, adakah bekalan itu cukup untuk mengenyangkan perut kamu berdua?
Kau tengoklah bekalan yang sudah sedia sikit itu pula. Perlu berbagi dengan warga rimba yang lain. Kalau aku, tidak cukup. Aku nak banyak lagi. Kenapa kau tamak sangat ni monyet? Sedangkan bekalan yang mereka sediakan ini tidak membuatkan kita mati kelaparan. Sedangkan boleh menyebabkan mati kekenyangan. Tapi aku setuju dengan cadangan sang monyet. Bekalan makanan yang sikit itu tidak mampu mengenyangkan perut aku. Kan? Jadi, kamu berdua setuju untuk mengambil makanan-makanan yang dipasang di gerak itu? Aku setuju! Setuju! Kau pula sang gajah? Setuju atau tidak? Tak nak aku. Ini semua kerja gila. Lagipun, sang belang dan sang anak telah memberitahu kita untuk menjauhkan diri daripada kawasan yang mempunyai jerat itu. Lantaklah dengan mereka. Janji perut aku kenyang. Kan, sang beruang? Pada waktu malam itu, sang monyet dan sang beruang keluar tanpa pengetahuan warga rimba yang lain untuk menjalankan misi rahsia mereka berdua. Sang monyet dan sang beruang dengan berhati-hati memasuki kawasan jerat yang dipasang si pemburu. Setibanya di kawasan tersebut, keseronokan yang timbul di hati sang monyet dan sang beruang tidak dapat disembunyikan lagi. Ketak-kala melihat pelbagai jenis makanan yang sudah semestinya enak di hadapan mata mereka. Kan sudah aku cakap. Tengoklah banyak makanan yang diumpalkan si pemburu itu. Tak menyesal lagi, kata sang monyet. Dahlah, kita jangan lengah sama lagi. Segera pungut makanan-makanan itu untuk dibawa pulang. Baiklah, jom sang monyet. Sang monyet dan sang beruang yang teruja dengan makanan yang banyak itu tidak perasan akan kehadiran si pemburu yang memerhatikan mereka berdua dari jauh. Si pemburu satu yang risau habuannya akan lari segera menembak ubat penenang di belakang tubuh sang beruang. Sang beruang rebah ke bumi. Sang monyet yang terkejut segera melarikan diri bersama dengan makanan yang dikutipnya dan meninggalkan sang beruang. Lantak kau lah sang beruang. Yang penting aku perlu selamatkan diri aku terlebih dahulu. Daripada kau lah. Aduh sakitnya. Sang monyet juga turut tertangkap. Gelak besar si pemburu kerana telah mendapat habuan yang telah dinanti-nantikan mereka. Sang burung hantu yang menyaksikan kejadian itu segera terbang untuk menemui sang belang dan sang kancil. Sang belang, sang kancil. Ada apa dengan kamu ni sang burung hantu? Kelang kabut macam dikejar hantu. Sang monyet dan sang beruang telah termakan umpan yang dipasang oleh pemburu itu. Apa? Bukankah aku sudah melarang mereka untuk mendekati kawasan yang dipasang jerat itu? Bagaimana mereka berdua boleh termakan dengan umpan itu? Sang gajah yang kebetulan berada di situ terdengar akan pertanyaan sang kancil itu segera mendekati sang kancil, lalu mula menceritakan dari awal hingga akhir. Patutlah. Sekarang, apa yang perlu kita lakukan sang kancil? Aku ada cadangan untuk selamatkan sang monyet dan sang beruang, serta menyahkan si pemburu itu dari sini. Apa cadangannya? Sang kancil menyuruh sang belang, sang gajah dan sang burung hantu merapatkan diri lalu berbisik kepada mereka akan rancangannya itu. Mereka kemudiannya mengangguk-angguk kepala tanda setuju. Keesokan pagi, si pemburu pergi memeriksa jerat yang dipasang mereka.
Tiba-tiba, si pemburu satu dalam suara yang sedikit meninggi memanggil rakannya dan menunjukkan hasil tangkapan yang mereka dapat. Si pemburu dua berasa seronok kerana ada binatang yang memakan umpan mereka. Wah, kita dapat rezeki yang lumayan lah hari ni. Kancil ke ni? Asal kecil sangat? Kau tak cukup makan ke? Kau ni, nampak je ke dia macam gini? Nanti bila kita lapahkan dia, banyaklah juga isi dia. Banyaklah kau isi. Hai Encik Pemburu, niat di hati ingin aku serahkan diriku untuk menjadi santapan kamu berdua. Namun apakah daya, isi aku ini sikit saja, tak kenyang kamu dua nanti. Banyak cakap lah kau ni, tak padan dengan keding. Jom angkut dia. Kejap. Terlebih dahulu, izinkan aku bercakap. Banyaklah kau punya cakap. Kita dengarkan je lah dulu apa sang kancil ni nak bagi tahu. Cepatlah, kau nak bagi tahu apa? Aku mahu membantu kamu berdua dalam menangkap seluruh warga rimba di sini. Dengan syarat, kamu berdua lepaskanlah rakanku, sang monyet dan sang beruang. Macam mana kau nak bantu kita orang berdua tangkap binatang-binatang yang ada di sini? Aku tahu tempat habitat mereka. Aku boleh membawa kamu berdua ke tempat itu. Kemudian, kamu berdua bolehlah memasang jerat umpan di tempat itu. Binatang apa je yang ada di situ? Banyak. Ada harimau, gajah, buaya, dan banyak lagi binatang yang lagi besar daripada tangkap korang sebelum ini. Seriuslah, jom kita pergi nak. Aku tak percaya sang kancil ni, kau percaya ke? Dah kenapa pula sang kancil nak menipu? Bukan dapat apa-apa pun. Kan sang kancil? Betul cakap si pemburu itu. Apa faedah yang aku dapat kalau aku menipu kamu berdua? Percayalah pada aku. Aku percaya pada kau. Aku tetap tak percaya dan aku tetap tak nak. Lantak kau lah. Janji aku dapat untung. Yang lain, aku tolak tepi. Terima kasih kerana percaya pada aku. Aku tak percaya sang kancil ni, tapi kalau kau nak ikut, dipersilakan. Tapi ingat, sang kancil ni binatang yang bijak. Jangan pula kau termakan dan tipulah dia. Si pemburu satu buat tak endah akan nasihat yang diberikan rakannya. Lalu bergerak ke sangkar besar yang di mana dia mengurung sang monyet dan sang beruang. Lalu melepaskan mereka. Sang monyet dan sang beruang yang percaya akan kebijaksanaan sang kancil hanya mengangguk kepala lalu segera beredar pergi dari situ. Maka tinggallah sang kancil bersama si pemburu satu. Sang kancil, tunjukkan jalannya. Baiklah, kamu hanya perlu mengikuti aku. Pemburu satu mengikut sang kancil yang ingin membawanya ke habitat warga rimba. Setelah beberapa lama berjalan, si pemburu satu mula kepenatan. Jauh lagi ke sang kancil. Aku dah penat ni. Tak jauh dah. Setelah beberapa ketika kemudian, si pemburu satu mula hilang kesabarannya, lalu mula mengherdik sang kancil.
Mana harimau yang engkau bagi tahu tu? Tak ada pun. Kau tipu aku ke sang kecil? Ha, ni harimau yang engkau tertunggu-tunggu itu. Ha, ni harimau yang engkau tertunggu-tunggu tu. Tiba-tiba, sang belang keluar dari semak dan terus menyerang si pemburu satu. Hampir melayang nyawa si pemburu satu akibat diganyang sang belang. Si pemburu hanya mampu meraung kesakitan sambil memohon sang belang untuk berhenti. Si pemburu dua yang berasa risau akan keadaan rakannya sedang melilau mencari si pemburu satu. Namun, apakan daya, bayarnya pun tidak kelihatan. Ketika si pemburu dua sudah mulai putus asa, muncul sang kancil sambil berkata, Hai si pemburu, cari kawan engkau ke? Ha, kancil. Kemana kau bawa kawan aku pergi? Kenapa dia tidak pulang lagi? Tak bawa ke mana-mana. Dekat-dekat sini saja. Dekat mana? Dekat kawasan ini saja. Aku bawa dia jalan keliling. Kampung aku. Bawa aku pergi tempat kawan aku sekarang juga. Baiklah. Sang kancil membawa si pemburu dua ke tempat kedua-dua pemburu itu bermalam, iaitu di tepi sungai. Terkejut si pemburu dua melihat tempat tidur mereka, peralatan memburu dan alat-alat lain habis hancur musnah. Siapa lagi punya kerja kalau bukan sang gajah? Bunyi ringakan kesakitan di belakang kenderaan bermotor telah menyentak si pemburu dua dari kejutan tadi. Riak gerung terpapar di muka si pemburu dua melihat keadaan rakannya yang nyawa-nyawa ikan itu. Terduduk dibuatnya si pemburu dua, dek kerana takut. Ini adalah amaran dari kami warga rimba di sini kepada kamu berdua. Mulai saat ini, jangan kamu berdua berani menjejakkan kaki kamu berdua lagi ke sini. Kedatangan kamu berdua telah mengganggu keamanan warga rimba di sini. Faham? Si pemburu hanya mampu mengangguk lemah dan segera beredar dari situ, meninggalkan kepulan asap kecil daripada kenderaan bermotor mereka. Warga rimba berterima kasih kepada sang belang dan sang kancil kerana berani mempertahankan hak dan keamanan warga rimba di situ. Maka, tamatlah sudah hikayat warga rimba dan si pemburu. Jadi, melalui kisah tadi, apa pengajaran yang dapat kita ambil? Jadi, kalau nak tahu, kita persilakan sang burung hantu untuk menyampaikan pengajaran atau iktibar yang dapat kita ambil dari kisah tadi. Apa pengajaran yang korang dapat berdasarkan cerita hikayat warga rimba dan pemburu yang dimainkan sebentar tadi? Okey, pengajaran yang pertama ialah kita mestilah mendengar arahan ketua. Kita jangan jadi seperti sang monyet dan sang beruang yang tidak mendengar arahan sang belang. Itu yang pertama. Sekarang pengajaran yang kedua ialah kita mestilah jadi individu yang tidak pentingkan diri seperti sang monyet yang meninggalkan sang beruang ketika berada dalam kesusahan. Pengajaran yang terakhir ialah kita mestilah menjadi orang yang tidak tamak. Bukan seperti sang monyet atau sang beruang yang dikaburi oleh umpan dan pemburu yang sangat banyak. Ingat ya adik-adik, orang yang tamak selalu rugi. Baiklah, sekian sahaja dari kami. Terima kasih, sampai berjumpa lagi. Bye!